الله الله ربي هو الله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhubung dengan pertanyaan di atas 12 gulungan di perkalangan ahli tasawuf, semuanya sesat melainkan satu saja. Yang mereka ini ialah yang sebenarnya dipanggil ahli sunniyun. Ya, yang pertama yang dipanggil as-sunniyun, iaitu wahum allazi aqwaluhum wa af'aluhum muwafaqatun lisyariah wa tariqah jami'an. Itu perkataan mereka dan perbuatan mereka muwafaqat dengan syariat dan tarekat, mana tidak menyalahi akan sunnah. Wahum ahlus sunnah wal jamaah. Ini dikatakan ahli sunnah wal jamaah. Baba'duhum yadkhuluna al-jannah bighairi hisab, dan setengah pada mereka itu masuk syurga tanpa hisab. Wala azab, dan tak ada azab. Direct terus Allah maja'alna minhum. Baba'duhum bihisabin yasir, dan setengah daripada ahli sunnah ini, tarekat ahli sunnah ini, dia masuk tapi kena hisab, tapi hisab dia ringan. Wa azabin qalil, dan setengah mereka kena azab yang sedikit. Akumlan payakhrujuna minal jahannam, maka keluar daripada neraka jahannam. Wa yadkhuluna al-jannah, dan mereka masuk syurga. Wala yu'abidun, dan mereka wala yu'abaduna finnar, mereka tidak kekal dalam neraka, dalam neraka. Ini di antara perjalanan ahli sunnah wal jamaah. Yang lebih daripada itu ialah gulungan yang sesat. Di antaranya dipanggil gulungan gulungan iaitulah halawiyah. Gulungan yang pertama dipanggil, gulungan kedua ni gulungan yang mengaku tasawuf, gulungan mutasawifah, dipanggil al-halawiyah. Gulungan halawiyah ni iaitulah fa innahum yaqulu, mereka yaqulu, mereka berpandangan, mereka berkata an-nazar ila badanin jamilah wal amrad halalun. Ya, payarqusun aw yad'una at-takbir wal mu'anaqah mubahun wa hadza kufrun mahdun. Gulungan ini berpegang bahawa melihat mana tubuh perempuan yang cantik, mana aurat, dan laki yang tampan, mana laki-laki amrat, mana dekat-dekat balai yang macam perempuan tu, itu halal, padahal dari segi ahli sunnah adalah haram. Mana mereka menghalalkan benda haram. Jadi mereka berpendapat bahawa menari, memeluk, mencium semua tu mubah. Maka gulungan ini ialah kufrun mahdun, kufur semata-mata. Itu gulungan yang pertama dipanggil halawiyah. Gulungan yang kedua dipanggil iaitulah gulungan haliyah. Gulungan haliyah. Fa'innahu mereka ni yakuluna ar-raqsu wad-darbul yad halal. Wa yakuluna lisyih halatun la yu'abbiru anhu asyar'u. Wahaza bina'atun laisa fil sunnati Rasulullah SAW. Gulungan ni gulungan yang suka maknanya menari dan bertepuk tangan. Dia kata adalah halal. Syekh tu dia panggil haliyah, artinya orang yang sudah tidak diatur oleh syarak. Syekh dia dah keluar pada hukum syarak, dia kata. Dan adalah satu bida'ah dan tidak ada dalam sunnah Rasulullah SAW. Tu yang kedua. Gulungan yang ketiga ialah gulungan awliya'iyah. Namanya gulungan awliya'iyah. Fa innahu mereka ni yaqulun, mereka berkata iza wasalal amdu, apabila sampailah hamba tadi ila martabatil awliya, pada martabat wali, maka patas kutu anhu at-taklif syar'i, gugur daripada mereka taklif syarak. Dan mereka mengatakan wa yaquluna, mereka mengatakan al wali la afdal minan nabi, bahawa wali itu lebih afdal daripada daripada nabi, bi wasitatin jibril, dengan wasita jibril, wa ilmul wali bi ghairi wasita, dia kata. Adapun ilmu wali tak ada wasita deret. Adapun ilmu nabi dengan wasita Jibril. Jadi nabi wali lebih handal daripada Jibril. Maka gulungan ni kufrun aidan, kafir juga. Ya, mereka di gulungan yang ketiga, gulungan aulia iyah. Gulungan mengatakan bahawa naik peringkat wali dan wali itu lebih tinggi daripada nabi. Ini gulungan sesat. Dan gulungan yang keempat, gulungan samaraniyah, gulungan as-samaraniyah. Innahum yaqulu as-suhbah qadimatun wa biha yasqutu al-amr wa an-nahyu wa yuhilluna ad-dufu wa tunbur wal baqi al-malahi wa halalun bainahum min jihati an-nisa wa hum kufrun wa damuhum mubahun. Ni gulungan samaraniyah ni adalah mereka ni beranggapan bahawa bersamaan, ya, bersamaan itu dipanggil sifat qadim. Yaqulu as-suhbah qadimun. Sehingga mereka menggugurkan tuntutan suruhan dan nahiman, tidak ada arahan halal haram, tak ada bagi dia.
dan mereka menghalalkan maknanya gendang-gendang mereka tu dan menganggap halal di antara mereka di kalangan orang wanita, dimenhalalkan percampuran wanita, mereka termasuk kufur juga, darahnya halal, damuhum mubahun, darah mereka ni adalah halal kata ulama. Dan golongan seterusnya, golongan tadi yang keberapa? Empat. Yang kelima, golongan hubbiyah. Golongan habiyah nama ni. Golongan al-habiyah. Di mana mereka ni, fa'inahum yaqulun. Mereka berkata, iza wasala abdu ila darajil mahabbah. Apabila sampai hamba tadi pada makam mahabbah yang kuat, yaskutu anhu takali fi syar'in. Gugur taklif syarak. Hal haram tak ada dah. Ya. Wa yasturuna auratihim. Dan tidak mahu makna mereka ni, wala yasturun, mereka tak mahu menutup akan auratim, akan aurat. Bagi mereka tak ada aurat, seluar pendek pun tak ada hal mereka. Jadi mereka dah sampai ke tahun ni, semua kafir belaka ni. Ya, gulungan dipanggil Bahabiyah. Ya, gulungan apa dipanggil ni? Gulungan Habiyah. Ya, gulungan Habiyah. Dan yang keenam, gulungan Quriyah. Gulungan Huriyah. Fa innahum kalhaliyah juga. Lakin yad'una wat'ul khur fi halatihim fa iza afaku igtasalu fa kazabu bizalika wa halaku. Golongan Huriyah ni ialah sama dengan golongan Haliyah tadi, tapi mereka ni lebih, iaitu dia mengaku bahawa orang yang diletakkan mereka suka bersetubuh dengan bidadari, dan bila mereka sedar mereka mandi. Ini golongan yang bohong dan rosak karut juga. Dan gulungan yang seterusnya ialah gulungan yang keberapa? Gulungan yang ketujuh. Gulungan Al-Ibahiyah. Yang ketujuh, Ibahiyah. Fa'innahum yatrukun al-amar bin ma'ruf innahu anil munkar. Mereka meninggalkan amar ma'ruf nahi munkar. Ini jelas bertentangan dengan Quran lah. Wa yahalluna al-haram wa yubihuna al-nisa'. Mereka menghalalkan benda haram dan mereka mana membolehkan bergaul bebas dengan perempuan. Ini semua gulungan sesat, kufur, berat bercanggah, menghalal mengubah hukum Allah Subhanahu wa taala. Ini gulungan apa dipanggil ni? Gulungan Ibahiyah. Dan seterusnya yang kelapan, gulungan Mutakasilah. Ya, gulungan Mutakasilah. Fayatrukun al-kasab, mereka meninggalkan usaha dan ikhtiar. Ini gulungan pemalas panggil ni. Ini tasawuf bodoh panggil. Wa yas'aluna min al-bab, dan mereka minta-minta, ya, meninggalkan akan dunia pada lahir, padahal mereka ni mengejar dunia pada batin. Ya, majad'una bi tarkid dunya 'ala zahir, kononnya macam zuhud, tapi wa'iduna bawa ikihim halaku bizalik, padahal dalam hati mereka ni mengharapkan pemberian orang, mengharapkan akan dunia. Ini golongan munafik dipanggil, sesat belaka. Konon-konon macam ahli tasawuf tak nak dunia, padahal dalam perut mereka tu penuh dengan dunia, mengharapkan pemberian orang. Dan seterusnya ialah golongan Mutajahilah. Wa ammal mutajahilah, dia kata, ialah payal bisuna libasal fusaq. Ya, mereka ni memakai pakaian orang-orang yang fasik. Kama qala ta'ala, wala tarkanu ila ladina zalamu fatamassakum nar. Kamu jangan cenderung hati pada orang yang zalim, maka kamu akan direntam akan api neraka, dalam surah Hud ayat 113. Ya, golongan ni suka meniru-niru kaum. Ya, mereka ni termasuk dalam golongan kaum tersebut jugalah. Ya, mereka ni maka syabi kaumin fahuwa minhum. Ini gulungan orang-orang jahil yang tak nak belajar, guna mengaku-ngaku ilmu tasawuf, kononnya dia tinggi dan sebagainya. Sebab tu kalau tak belajar ni memang jadi sesat jawab dia. Sebab apa semua pun, innamal ilmu bita'allum, sungguh ilmu tu dengan belajar, al-ilmu imamu amal, ilmu tu adalah imam bagi amal. Dan gulungan yang ke-10 itu gulungan waqafiyah. Fa innahum yaqulun. Gulungan waqafiyah ni menyatakan la ya'rifullah ghairullah. Tak ada siapa pun boleh kenal Tuhan. Apa tujuan dia? Wahum tarakuna talabul ma'rifah. Akhirnya mereka meninggalkan akan mencari jalan mengenal Tuhan. Walaku bizalikal jahil, dan mereka ni rosak dengan kejahilan mereka itu. Ya, ini gulungan gulungan waqafiyah. Dan akhirnya gulungan ilhamiyah. Gulungan ilhamiyah yang ke-12 ni, itulah al-ilhamiyah. Fa innahum yatrukuna al-ilma, mereka meninggalkan akan ilmu, tak nak belajar. Ya, wayanhauna anit tadris, dan mereka ni melarang orang belajar. Apa belajar-belajar, tak ada belajar, zikir saja. Tak payah belajar-belajar, dia kata. Nanti datang makrifat dengan Tuhan macam-macam lah. Ni gulungan ni sesat belaka, jadi kufur. Sebab mereka menghalalkan benda yang diharam. Apa benda diharam? Allah Ta'ala haramkan kita menjadi jahil. Allah Ta'ala wajibkan kita belajar. Ya, dengan nas Quran banyak dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam.
hadis terangkan talabul ilmi wajib ala kulli muslimin wa muslimat. Untuk ilmu itu wajib atas muslimin dan muslimat. Dan Al-Quran pun terang fa'lam annahu la ilaha illallah. Hendaklah kamu belajar, ya fa'lam, kamu mengetahui dan belajar annahu la ilaha illallah, bahawa sentiasa ada sifat ketuhanan melainkan Allah. Mana belajar mengenal Tuhan itu adalah benda yang menjadi kewajipan. Dia mereka menyekat ni golongannya akil ilhamiah, dia pakai ilham je, bukan ilham syaitan nama tu. Watabi'unal hukama, mereka ikut akun kama yaqulu qur'anu hijabun, ikut Quran terhijab, baca Quran terhijab. Ini golongan gila panggil. Ya wasyaru qur'anun tariqah, dijadikan syair-syair ulama tu, nazam-nazam semua sebagai macam Quran bagi jalan mereka. Wa taqadu nabi zalik, ya mereka berpegang dengan syair-syair, dengan nazam-nazam. Quran ni tak pakai, dikerja mengapa syair aja, ya mengapa nazam-nazam aja, sedangkan Quran ditawakan. Ini sesat pula tu. Wa tarakul Quran, mereka tinggalkan Quran. Wa allamun al-ash'ar, mereka mengajar ya akan anak mereka tadi al-ash'ar ala auladihim, atau anak-anak mereka. Wa tarakul wird, dan mereka meninggalkan wirid-wirid yang disusun oleh para ulama sufiah. Wa halaku bihi, dan mereka itu semua jahanam, wasak, binasa dengan sebab demikian. Wa wabi nafsihim batilun, dan di dalam batin mereka dan batin hati mereka adalah batal dan sesat semata-mata. Itu 12 10 gulungan. Jadi kita minta jadi gulungan yang pertama, iaitu gulungan yang dikenali dengan sunniyun, gulungan yang mengikut sunnah zahir dan batin. Sebagaimana Al-Quran menyebutkan bahwasanya wazaru zahiral ismi wa batinah, wajib kamu menyucikan, membersihkan zahir dan batin kamu daripada segala kekotoran, segala maksiat, segala kemungkaran dan segala kelalaian, supaya kita menjadi ahli sunnah yang sebenar-benarnya. Mudah-mudahan yadkhulunal jannata bighairil hisab, masuk syurga tanpa hisab insya-Allah. Wallahu a'lam.